kita hari ini, kita tindakan kita ialah untuk kita menghantar memo kepada pihak kedutaan Perancis, dan yang keduanya kita akan mengadakan satu protes online. Oleh kerana suasana pada hari ini tidak mengizinkan kita untuk nak mengadakan himpunan secara oleh kerana COVID-19 pada hari ini, maka kita akan mengadakan protes online yang melibatkan pemimpin-pemimpin, termasuklah Tuan Guru Presiden kita, termasuklah di kalangan kita juga minta supaya Menteri Agama Dr. Zul dan juga tokoh-tokoh dakwah daripada pihak Yadim, daripada ikon-ikon dakwah, daripada mereka yang terlibat dalam dakwah dan sebagainya, yang dianggap sebagai public figure, untuk terlibat dalam protes online. Sebagai apa? Sebagai satu, orang panggil apa, satu protes kita rasa sayang kepada Nabi, dan juga kita juga merasakan sayang terhadap keamanan dan kedamaian. Kerana kita tahu bahawasanya Islam ini, sebab tu dalam rukun Islam, dekat rukun iman, dia sebut apa? Beriman kepada Rasul-Rasul. Tak sah Islam kita kalau hanya kita beriman dengan Nabi Muhammad, kita tak beriman dengan Nabi Isa. Itu Islam dia ajar. Kena beriman dengan Nabi Musa, kena beriman dengan Nabi Daud dan sebagainya. Ini Islam. Yang ketiganya ialah kita nak menganjurkan supaya umat Islam, supaya nanti akan dibuat oleh pihak-pihak NGO yang lain, supaya berlakunya boikot terhadap barangan yang dikeluarkan oleh negara-negara Perancis, terutama syarikat-syarikat yang bersekongkol dengan gerakan untuk menghina Nabi SAW.